Okay, hai, assalamualaikum semua. Ni kena bagi aku Ini dulu. susu. Oh, okay. Hi guys, kita bersama susu. Okay, hi, assalamualaikum everybody. Aku tak ada sedih juga dalam gagal. Hai, Assalamualaikum. Saya Sakinah. Kau gelak susu? Yeay, tak muka lah aku macam ni. Aku tahan. Kau nak gelak lah. Tutupkan susu. Okay, hai, assalamualaikum. Saya Sakinah. Alah, aku lupa nama. Okay, video kali ni kita akan membuat tornado. Tolong lah weh. Aduh. Kita punya inovasi, kita letak pisang lah kan? Okay. Apa kau cakap? Kau tanya macam bisa. Okay, hai semua, saya Sakinah. Saya Raya. Video kali ni kita akan membuat kek tornado Tambah pisang. yang kita dah inovasikan. Kenapa aku ada air Coca-Cola kat sini? Kat. Hai, saya Sakinah. Saya Raya. Okay, video kali ni kita akan membuat kek tornado. Dengan inovasi menambah pisang. Jom kita tengok bahan-bahan seterusnya. So let's go. 1, 2, 3. Okey, kita akan kukus selama 15 minit atau sampai masak. Okey, kita akan mix whipping cream ni. Taburkan Oreo ni ke atas kek. Tak payah tutup weh. Okey, dah siap dah kita punya. Dah siap Bunyi kat sini. guys. Tornado banana cake kita ni meleleh. So korang kat rumah jangan lupa cukup. Makan. Bismillahirrahmanirrahim. Letak tak kat tu. Sedap kan? Dia tak rasa macam kek pisang yang biasa-biasa tu. Dia rasa tornado tapi ada pisang. Dia rasa coklat dia tak berat sangat, tak rasa muak. Kita buat cheese, apa ni, dia punya cream cheese pun tak muak sangat. Duduk dia muka kat sini. Nanti kau Kau kena ke belakang sikit. Baru sambil sikit. Macam tu aku buat. Macam tu. ingat aku. Tak muak. Mungkin sebab ada pisang ni. Bye. Okay, selamat mencuba. Bye.